الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدي، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وافتح علينا حكمتك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia kepada kita semua. Alhamdulillah, berkat nikmat dan karunia-Nya itu kita berada pada hari kedua daripada Ramadan 1435 Hijrah ini. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita sehingga kita dapat mengaut keuntungan pahala daripada proses puasa Ramadan ini, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah dan kekasih kita semua yang sangat cinta dan sayang kepada kita semua. Karena kecintaan dan kasih sayangnya itulah beliau memastikan agar agama ajaran Allah ini sampai kepada kita semua, termasuklah kita yang hadir pada pagi ini, insya-Allah. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita dalam satu proses yang dinamakan dengan ta'allum, iaitu belajar, mendalami, memahami, mengambil satu iktibar daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ayat Al-Quran adalah sumber motivasi sebagaimana kita bincangkan semalam, dan dia adalah sumber ilmu, dia adalah sumber semangat, dia adalah sumber inspirasi, dan dia boleh dikatakan segala-galanya bagi orang-orang yang beriman. Maka sudah sepatutnya lah sebagai kita orang beriman, kembali kepada Al-Quran adalah satu bentuk daripada keyakinan dan keimanan kita kepada Al-Quran itu. Maka tuan-tuan dikasihi sekalian, Ramadan juga dikira sebagai bulan Al-Quran. Bulan apa tuan-tuan? Bulan Al-Quran. Bulan Al-Quran maknanya adalah bulan yang perlu kita peruntukkan Al-Quran itu untuk dikaji dan dipelajari lebih banyak daripada bulan-bulan sebelumnya. Ya, kita mestilah merujuk kepada Al-Quran, kita juga mestilah membaca Al-Quran, kita jugalah mesti menggali mutiara-mutiara ilmu yang terdapat di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan salah satu daripada matlamat kita pada pagi ini, tuan-tuan dikasihi sekalian, adalah menjadikan Al-Quran sebagai bahan kajian kita dalam kuliah kita ini. Tuan-tuan dikasihi sekalian, pada perbincangan lepas saya menjelaskan kepada tuan-tuan betapa pentingnya umat Islam kembali kepada Al-Quran
Sebab apa? Ia adalah sumber motivasi, melaluinya akan kita rasakan naik turunnya iman kita. Ya, sebab Allah di dalam Al-Quran mengatakan bahawa orang-orang beriman memang terasa betul bagi dia ketika membaca Al-Quran itu macam ada upgrade ilmu, ada upgrade iman, ada peningkatan iman pada dirinya. Ya, maka kita mestilah juga meniru apa yang telah dilakukan oleh mukmin sebelum kita, sehingga kita dapat manfaat yang sama juga. Dan kita sangat memerlukan kepada motivasi. Sebab apa? Kita perlu dorongan, perlu sesuatu yang boleh menyebabkan kita lebih kuat, lebih bersemangat untuk menjadikan dunia ini sebagai mazra'atul akhirah kita, menjadikan dunia ini sebagai sawah ladang kita untuk kita menanam, dan akhirnya di akhirat nanti kita akan menuai hasilnya. Memang tuan-tuan dikasih sekalian, akhirat adalah masa menuai. Masa menuai, masa kita mengambil apa yang kita telah buat pada waktu kita di dunia dahulu. Maka Allah di dalam surah, contohnya adalah dalam surah yang kita bincangkan di Darut Ta'lim, iaitu tuan dikasih surah Al-Haqqah. Maka Allah Subhanahu wa taala, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Kata Allah, kamu makanlah sekarang, kamu minumlah sekarang, minum yang sedap-sedap mana kamu suka. Sebab apa? Bima aslaftum fil ayyamil khaliyah, dengan sebab apa yang telah kamu tanam, dengan apa yang telah kamu buat pada masa kamu di dunia dahulu, pada masa lepas kamu. Sekarang kamu ambil je lah apa yang kamu nak. Oleh itu tuan-tuan dikasihi sekalian, terasa betul bagi orang-orang beriman bahawa akhirat itu masa dia mengambil je lagi, cuma bukan masa dia nak berbuat lagi dah. Ya, semua berkhidmat untuk kita, semua akan datang kepada kita, semua akan sesuai dengan apa yang kita inginkan dan mahukan. Maka untuk kita dapat memaksimumkan potensi masa yang Allah bagi di dunia ini, tuan-puan, kita perlu kepada dorongan motivasi tadi tu. Dorongan yang boleh menyebabkan kita boleh push diri kita jauh lebih baik. Kadang-kadang kita rasa syok sendiri dia. Kita rasa, tuan-puan, kita sudah baik, kita sudah berada pada level yang kita kata okey. Padahal sebenarnya jika kita baca Quran balik, tuan-puan dan kita dalami Al-Quran, ya Allah, aku ni tak ada apa-apanya. Yang menyebabkan kita syok ni apa, tuan-puan? Yang kita lihat adalah jiran sebelah. Jiran sebelah kadang-kadang pergi sembahyang, tak pergi sembahyang, tak apalah. Yang jadi acuan kita, tuan-puan dikasihi sekalian, adalah kawan kita yang kita pergi dengan dia, berjalan dengan dia, tuan-puan. Maka kawan kita lalai, kita pun kata biasalah tu manusia. Ada masa lalai, ada masa leka. Lah tak apalah. Masalah tuan-puan, lalai dia bukan 1 minit, 2 minit, 1 jam, 2 jam, tuan-puan. Sebulan tak nampak-nampak, apa pasal? Alah, tak semangat lah. Sebulan hilang, tuan-puan. Ya, kalau kita kembali kepada Quran, tuan-puan, kita akan dapatkan generasi yang menjaga masa dia tadi tu, menjadikan masa dia tu kalau boleh setiap detik dari masa dia tu dia tidak membuangnya untuk perkara yang sia-sia. Tapi kerana kita, acuan kita yang kita tengok, yang kita lihat, yang kita perhatikan adalah jiran sebelah kita atau rakan kita saja, manusia biasa, terutama di akhir zaman ni, tuan-puan dikasihi sekalian. Apabila tuan-puan jadi kiasannya, jadi bandingan tuan-puan adalah orang manusia di sekeliling tuan-tuan puan-puan sekarang ini, tuan-puan, kita tak akan boleh up diri kita, naikkan diri kita lebih tinggi lagi tau. Ya, apalagi tuan-puan, yang tuan-puan tengok adalah orang-orang yang pergi shopping kompleks. Anda tengok tu, dia orang shopping sakan, bila lagi aku pun nak jugalah. Itu yang menjadi perhatian kita, tuan-puan. Itu yang menjadi acuan kita. Kalau ini yang menjadi acuan kita, tuan-puan, inilah kita tak boleh naikkan kualiti diri kita. Ya. So apa yang akan jadi acuan kita? Jadi acuan kita dalam Al-Quran ni.
individu-individu yang ada dalam Al-Quran ni. Dan insya-Allah nanti tuan-puan di antara yang akan kita bincangkan apa yang ada dalam Al-Quran, sehingga kita jangan lupa lah nanti. Mudah-mudahan ingat kalau tuan-puan baca ayat tu nanti tuan-puan teringat apa yang saya kongsikan. Saya harap macam itulah. Mudah-mudahan tuan-puan. So kita bincang lepas itu, dan Al-Quran kita kata adalah kitab yang memotivasi kita manusia menjadi manusia yang hebat tuan-puan. Dan ini bagaimana hebatnya itu kita kata, tapi hebat acuan Al-Quran adalah berbeza hebat acuan manusia. Acuan manusia adalah dia hebat adalah dengan bentuk kita mempunyai harta benda yang banyak, pangkat yang tinggi, ataupun tuan-puan pakaian yang kemas yang sesuai dengan selera mereka. Akan tetapi yang acuan kita hebat di sini adalah acuan Allah berdasarkan ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Maka kita dapatkan acuan tersebut, namanya satu kumpulan namanya Al-Muslimun. Apa dia tuan-puan? Al-Muslimun. Yang kedua pada Al-Mu'minun. Yang ketiga pada Al-Muhsinun. Dan yang keempat Al-Muttaqun. Dan yang kelima pada Al-Muqarrabun. Ya, kalau boleh kita sampai kepada level Muqarrabun yang ada di dalam Al-Quran disebutkan sebagai golongan yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga di dalam hadis Nabi disebutkan tuan-puan, golongan yang dah dekat dengan Allah ini, maka dikatakan oleh Allah oleh hadis kursi tuan-puan kita, bahwasanya aku akan menjadi mata mereka yang mereka melihat dengannya, dan aku akan menjadi pendengarannya jika dia ingin mendengar. Apa maksud itu? Allah akan pandu mata kita tu sehingga yang dia tengokkan kepada kita itu, yang dia nampakkan kepada kita itu sesuai yang diredai oleh Allah tadi itu. Sampai satu peringkat Muqarrabun ini, golongan Muqarrabun. Dalam hadis Nabi dikatakan, aku akan menjadi matanya yang digunakan untuk melihat, dan telinganya yang digunakan untuk mendengar. Dan jikalau dia mendekat kepadaku dalam satu hasta, dia kata aku akan mendekat kepadanya. Kalau dia nak mendekat padaku satu jengkal, aku akan datang kepadanya satu hasta, dia kata. Dia kata kita nak minta sikit, dia bagi lebih. Dan jika dia datang kepadaku secara berjalan, aku datang kepadanya berlari, dia kata. Ini satu peringkat. Ini Muqarrabun ni tuan-puan. So orang Muqarrabun itu dia cakap sikit tuan-puan, tapi apa dia tu? Connect cepat, kemudian layanan cepat. Cuit dia sikit, datang. Ini Muqarrabun ni tuan-puan. Yang Allah Subhanahu wa taala mudahkan semua. Dan saya rasa tuan-tuan yang kasih sekalian, orang Muqarrabun ni tuan-puan, dia di akhirat spesial tuan-puan, di dunia pun dia dikira dah spesial. Apa dia tuan-puan? Di akhirat spesial tuan-puan, di dunia pun sebenarnya dah spesial, istimewa dah. Dia lain daripada orang lain. Baik. Adakah kita boleh mencapai tahap tersebut? Boleh. Boleh. Tak ada mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia sebutkan di dalam Al-Quran tuan-puan, maknanya semua kita berpeluang untuk mencapai darjat tersebut. Mudah-mudahan kita di antaranya tuan-puan. So kita kata tuan-puan dikasih sekalian, maka kita perlu motivasi untuk dorong sampai mutakun tu. Antum nak kenal siapa mutakun, siapa Muqarrabun tadi kan? Kita tak tahulah macam mana sifat dia. Jadi tuan-puan yang kasih sekalian, mari kita bincangkan nanti insya-Allah. So motivasi tuan-puan adalah mendorong, dan juga adalah menunjukkan kita ataupun membimbing kita, dan juga adalah sebagai penggerak kita, digerakkan kita untuk berbuat sesuatu. Kalau kita lembat tuan-puan, dapatkan motivasi tersebut, kita laju, kita cepat bergerak. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, Al-Quran adalah ada unsur-unsur motivasi itu. Sebab dia menunjuk tuan-puan, dia membawa berkat dan banyak manfaatnya.
Ya, kemudian tuan-puan banyak lagi berdasarkan kajian-kajian juga tuan-puan dikasih sekalian manfaat yang ada dalam Al-Quran tersebut. Ya, so tuan-puan dikasih sekalian, oleh itu kita perlu tak merujuk pada Al-Quran, perlu tak membahas Al-Quran. Sangat penting sekali bagi kita untuk kembali kepada Al-Quran. Dengan cara apa tuan-puan dikasih sekalian? Paling kurang satu adalah dengar diam. Dengar diam. Tapi saya kata diam hari itu apa maknanya? Diam tapi bagaimana? Mata berjalan, mata ataupun telinga ataupun juga fikiran berjalan dengan baik, ya. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, gunakan hati dan pendengaran dengan baik. Tuan-puan dikasihi. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, pada pagi dan juga saya rasa terapi yang ketiga saya kata terapi tadabbur. Itu kita kena tadabbur, dalami ayat-ayat tersebut, ya. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, saya ingin membawa tuan-puan kepada motivasi kita yang pertama tuan-puan. Pada pagi ini saya ingin bawa tuan-puan adalah jelas tuan-puan motivasi Al-Fatihah. Saya sebut tuan-puan. Ia adalah sumber motivasi pertama orang beriman. Dan dia diperlukan paling kurang 17 kali, ya, motivasi ini didorong kita untuk melakukan perkara ini 17 kali paling kurang dalam satu hari. Kalau orang tak faham apa yang ada dalamnya ni tuan-puan, inilah lembab tu. Itu yang berat tu. Ya. Jangankan berat nak melakukan kebaikan, melakukan tiang daripada kebaikan itu jadi berat juga. Sebab apa? Sebab tak tahu motivasi yang boleh dia dapat daripada solat dia tersebut, ya, daripada ibadah dia tersebut, ya. Jadi oleh itu tuan-puan dikasihkan, motivasi Al-Fatihah adalah motivasi yang sangat dahsyat sebenarnya. Dan ini kita dapatkan tuan-puan melalui nama yang pernah disebutkan oleh Nabi tentang Al-Fatihah ni je banyak. Yang menunjukkan khasiat dia lah, menunjukkan kebaikan yang terdapat di dalam Al-Fatihah ini. Adakah tuan-puan berminat nak tahu nama-nama tersebut? Ada 34 nama. Yang bermakna tuan-puan ada 34 khasiat dia. Ada 34 kebaikan yang terkandung di dalam Al-Fatihah itu saja. Ya. Maka di antara nama dia tuan-puan Kafiyah. Kafiyah ini cukup. Sebenarnya dengan dia je cukup dah sebenarnya. Maka di dalam sebuah riwayat tuan-puan, Nabi pernah mengatakan sesungguhnya di dalam Al-Quran itu ada satu surah itu sama nilainya dengan kitab Taurat, dan sama dengan nilainya dengan kitab Zabur, sama nilainya dengan kitab Injil. Maka apakah surah tersebut? Itulah surah Al-Fatihah ni. Sama nilai dia tu. So sangat besar tuan-tuan. So kita pegang Al-Fatihah ini saja sebenarnya adalah kita sudah sama menandingi nilai kitab-kitab yang ada sebelum kita. Ya. Nak menampakkan kepada tuan-tuan hebatnya Al-Fatihah ini, saya akan jelaskan satu persatu dan nampakkan pada tuan-tuan, paling kurang nampakkan apakah makna daripada ataupun nama daripada Al-Fatihah tersebut. Namun sebelum itu tuan-tuan, mari kita baca sedikit ayat ni, boleh tuan-tuan baca selepas saya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت